channel. Baiklah tadi yeah. kita dah bersembang dan juga bercerita berdiskusi mm -hmm. tentang soal keganasan rumah tangga. Ilmu untuk anda pada pagi ini banyak sebenarnya yang kita ingin kongsikan. Nanti kita akan bawakan lagi perbincangan lebih panjang. Dan anda perlu juga tahu hak anda mengikut akta itu secara spesifik di mana anda boleh uh, lihat akta tersebut dan pergi report. Macam saya ada kes tersebut sekian-sekian sekian, -sekian, -sekian. a ha, dekat mana. So <laughs> dia Alam, tahu lah ya. Kita nak rinduan. <laughs> ha eh saya dah baca akta jadi saya tahu nak report dekat mana. Baik. Ha. Jika tadi keganasan wanita mahu masalah kesihatan mental. Yang ini pun hmm. sama juga, Ridwan. Jika tidak dibendung daripada awal, boleh mengakibatkan kesihatan mental juga. Pendidikan keuangan. Ya, ya Salah susun keuangan anda, ...hidup anda boleh roboh. Ya, seperti kesihatan mental juga. Tidak ramai yang tahu mereka ada masalah kesihatan mental. Yang ini pun, tidak ramai yang sedar bahawa mereka ada masalah keuangan. Ya. Ha, sehinggalah sampai ke pinggir akhir. Ya, ini banyak keganasan kepada uh, lelaki kotlah. Oh, ya, ini lelaki, lelaki dapat janji nak kena bagi kad menteri keuangan. Terima kasih. Ha? Eh, tapi tanggungjawab lelaki uh, apa uh, nafkah itu wajib kena bagi. Syukur alhamdulillah. Ha. Ya. Oh. Ha, Baik, pendidikan keuangan hari ini kita bersama dengan agensi kaunseling dan juga uh, Puan Imala. Uh, seperti biasa, kita akan bercerita mengenai bagaimana sebenarnya pendidikan keuangan ini perlu diterapkan sedari kecil. Dan hari ini kita akan fokuskan tentang Hari Tabungan Sedunia 2020. Puan Nirmala, apa khabar? Khabar baik. Uh, hari ini kita nak bawakan satu wipe song positif supaya uh, orang kata pasca moratorium ini selepas enam bulan dah hmm. start bayar ni. Yeah. <laughs> Macam mana kita nak arrange balik pendidikan keuangan kita supaya ada duit yang perlu tu kita kena dah belajar simpan semula. Kalau dulu sebelum moratorium kita kita tak belajar simpan, ada moratorium kita simpan sikit sekarang kita nak teruskan semangat menyimpan duit. Kita mulakanlah dulu dengan uh, topik hari tabungan sedunia puan yang malah boleh ceritakan sedikit. Okey uh, kalau nak dikatakan macam cik Rizwan cakap tadi kan pasal simpanan tu kan. Mm -hmm. Nanya simpanan tu sebenarnya apa yang kami dapati. Kami ada buat satu polling lah uh, mm -hmm. selepas pasca moratorium ni mm -hmm. untuk sebab sebelum tu uh, masa bulan April kami tanya apa yang akan digunakan untuk uh, dengan duit moratorium tu. a mm -hmm. uh, ramai yang mengatakan dia akan menggunakan untuk simpanan. So kami buat satu polling lagi selepas tu dan memang 29% mengatakan mereka akan mereka telah menggunakan duit tu untuk simpanan. Mm -hmm. Dan ini boleh disokong dengan uh, kadar kenaikan simpanan di bank-bank dan sebagainya. So bermaksud krisis ni dia ada hikmah. Dikatakan uh, ada kebaikannya ialah ramai dah sedar, mm -hmm. dah sedar yang simpanan ni mm -hmm. jadi penting. Tiba-tiba uh, orang dah jadi panik oh sebelum ni tak pernah disangka kan boleh berja, uh, boleh berlaku seperti Betul. ini dan memang dari nak, nak dikatakan simpanin simpanan ni satu perkataan yang baru tak ada saya hmm. rasa daripada kecil kita dah diajar hmm. kena simpan kena simpan sebab akan berlaku apa-apa boleh membantu yeah. tapi selalunya sebagai manusia apa yang akan berlaku pada saya nah. selalunya berlaku pada orang lain bukan saya yeah. ha, dia orang lain bukan saya so jadi kita selalu tak akan bersedia tak nak bersedia pun kita akan cakap tak bertangguh dulu. Tak apalah. Tak jadi bulan ni tak apa kita kita beli juga baju tu. Tak apa tak apa bulan <laughs> depan saya boleh simpan lagi. So dia per, nak menangguh tu ah memang sikap yang biasalah kan. <laughs> kita say next month, next month, next month kan. <laughs> next day ke ah tu yang selalu kita buat. So jadi krisis ni tiba-tiba berlaku yeah. dan tak disangka industri-industri yang memang kita tak sangka akan terjejas terjejas juga Betul. dan ini dah menjadikan ramai panik sekarang ni kalau kita ada duit lebih pun kita takut nak berbelanja sebab mm -mm. takut kalau ada apa-apa tak, tak tahu duit ni akan bertahan sampai bila kan yeah. so kita jadi macam panik yeah. so jadi macam panik itu kita rasa baik simpan dulu daripada hmm. tak membeli. So itu boleh dikatakan satu kesedaran yang bagus di kalangan rakyat kita ni hmm. yang ramai dah rasa okey saya kena simpan, saya tak hmm. boleh berbelanja dengan biasanya. So saya harap uh, kekal, ia kekal. Dia jangan jangan bila dia dah uh, isu ni dah okey dah, semakin baik, semakin of course kita hope dia semakin baik ya cepat. Hmm. Tapi jangan bila dah semua dah biasa balik kita balik pada tabiat yang biasa. So we always have to apa orang cakap kita kena sentiasa bersedia mungkin kita tak tahu bila akan berlaku. So itu yang dikatakan simpanan ni menjadi satu perkara yang sangat-sangat penting di waktu ni. Betul. Bila kita cakap melentur bulu biarlah daripada rebungnya, kita sentiasa mengajar anak-anak kita untuk menabung sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Kita pandai mengajar anak, tapi ibu bapa tu dia tak terfikir pula untuk menabung untuk anak-anak mereka pandangan memang Kuan. betul sebab satu kajian yang dijalankan oleh LPPKN pun uh, tahun 2015 uh, mengenai apakah isu-isu utama yang merunsingkan sesebuah keluarga hmm. so mereka list down top 10 yang hmm. paling top ramai ibu bapa dia runsing pasal uh, kos pembelajaran anak mereka yeah. so ini menjadikan satu perkara yang susahlah nak dikatakan sebab tu Memang betul lah nak cakap ke orang tu senang, tapi bila nak buat sendiri tu jadi perkara lain. So, jadi apa yang penting selalunya ialah kita ada maklumat, kita ada hala tuju ke mana kita nak pergi. So, bila anak tu dah lahir, salah satu kesilapan yang ramai ibu bapa buat pun yang saya lihat, bila anak tu lahir, dia masih dia tengah belajar dan sebagainya, kita selalu cakap belajar rajin-rajin tau, nanti boleh jadi ni, boleh jadi doktor, boleh jadi ni. Tapi bila anak tu nak jadi doktor, saya tak bersedia dari kewangan untuk jadi mem, mem, membiayai pembelajaran dia. Betul. So ini memang kita disappointkan anak tu sebenarnya. So jadi sebagai ibu bapa kita kita kenalah bersedia juga dari segi kewangan. Bukan nak dikatakan saya membiayai sepenuhnya tapi at least saya boleh memulakan uh, I mean kos uh, pembelajaran dia tu ya. So hmm. jadi biar dia bermula daripada awal. So kalau anak tu lahir selalunya sampai 17 tahun okey dan bila dia nak melanjutkan pelajarannya at least kita dah ada satu target sebab kita takkan tahu apa dia nak belajar masa betul, dia lahir betul, betul tak betul. <laughs> tapi at least okey bila dia lahir saya konon saya nak simpan at least adalah 50000 untuk dia yeah. untuk dia memulakan sesuatu so jadi macam mana rancangannya so maklumat tu bila maklumat tu ada dia clear sikit Uh, dia clear. Kalau kita tak ada maklumat tu, then kita macam akan ikut macam bulanan je lah. Tak apalah bulan ni belanja tu. Tengok ada baki kita guna. Kalau ada baki, habiskan je lah. Tak apa. Kita uh, orang cakap kita cross the bridge when it comes. Ha, tu susah tu. So, <laughs> yeah. Jadi dari segi uh, untuk Uh, apa ni perancangan untuk anak kita ni kita sepatutnya bermula lebih awal, so, waktu dia lahir dah kita dah ada rancangan dia dah nak masuk sekolah pun kita kena fikirkan tadika mana ya. sebab sekarang kalau dilihat kos tadika lebih tinggi betul Maksudnya. betul so, jadi kalau nak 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 memilih pastikan kita tahu apa kos kos lain yang ada dalam tadika tu dia ya. akan ada gambar dia akan ada apa graduation dia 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 akan macam-macam dia so <laughs> dengan <dia mengatakan> dengar <laughs> adakah kita bersedia ya mm -hmm. ha, saya saya melalui pengalaman saya cakap memang <laughs> yang itu paling tinggi. Ya. Yeah? Pastu masuk sekolah. Sekarang ni peer pressure pula. Yeah. Uh, anak semua kawan-kawan hantar ke sekolah private. Ya, yeah? oh. so, mana Saya pun nak hantar ke private. Yeah. Tapi kita kena fikirkan kalau saya hantar ke private bukan sekadar yuran saja tau. So, The living style kat sana. Hmm. Anak kita akan terpengaruh dan boleh ke kita tampung living style yang lain dia juga. Hmm. Uh, so balik balik anak minta biola. <laughs> Mama nak biola. <laughs> sebab kawan-kawan dia, dia pergi organ piano class, oh. viola class, macam-macam class pergi. Tempat makan tak, tak boleh kedai-kedai biasa. Ha. Ha. Dan dia orang akan tahu brand-brand makanan yang thing yang yang kita pun tak kenal je nama dia. So jadi are we ready for that kind of lifestyle bila kita hantar anak kita ke sana. So it's just not about bayaran uh, bulanan saja atau bayaran yuran dia sahaja tetapi semua yang lain. Ini yang kita kadang-kadang tak lihat dan tak nampak. Terikut-ikut. So it's it's not about saya mampu. Uh, saya nak terikut-ikut tapi kemampuan dia. Hmm. Kalau saya mampu tak salah ya, hmm. tapi kalau tak mampu fikirkan. Dan kalau saya dah belanjakan semuanya untuk uh, peringkat rendah dan menengah, macam mana pula dengan peringkat uh, ijazah ke degree ke nanti kan. So Betul. macam mana waktu tu adakah saya bersedia juga? Hmm. So, Sebab kebanyakan yang masuk private takkan belajar dalam negeri, kan? Okay? <laughs> dia nak ke overseas. So adakah saya bersedia dari kategori itu hmm. juga. So jadi semua ni saya kena fikirkan apa rancangan pelaburan yang ada sekarang. Ada banyak skim-skim simpanan pendidikan yang ada. So mulalah sikit-sikit. Orang kata sebab satu lagi perkataan orang kata tabu simpanan ni simpanan cukup duit nak nak belanja bulanan pun tak cukup mana saya nak simpan ah ha, itu alasan yang setiap bulan diberi ya tapi sebenarnya apa yang kami lihat sedikit sedikit lama lama jadi bukit memang betul biasanya orang ke akpk itu orang yang sudah pun mengalami masalah keuangan personal loan kad kredit dan sebagainya adakah AKPK juga menyediakan khidmat kaunseling untuk mungkin aa, ibu bapa yang baru sahaja dapat anak untuk macam, macam aa, Puan Imala cerita tadi strategi untuk menyimpan untuk anak ada tak kita ada kaunseling kewangan so hmm. kita bolehlah uh, mengajar dari segi bajet macam mana nak atur bajet tu dan sebagainya kita boleh dedahkan dengan skim-skim simpanan pendidikan yang ada tapi memandangkan kita dari bank negara juga kami tak menjual produk hmm. so tak bolehlah kami kaunseling produk. itu ada <laughs> pendidikan itu memang ada. ada. dan sekarang ni kita ada satu program yang bagus iaitu duit for baby di mana kita bersama BSN um, bekerjasama dengan uh, menyediakan satu pendidikan duit for baby ini mm. uh, ringgit dijaga keluarga sejahtera uh, so yang ini akan dibuat uh, daripada mm. online kita ada pembelajaran atas talian mm. so di kala waktu ramai bekerja dari rumah ambillah peluang untuk belajar online ni mm. dalam masuk dalam power uh, website kami layari power.akpk.org.my so wow. dia boleh belajar secara percuma Cara-cara dia nak buat bajet dia, cara-cara dia nak uh, uh, apa-apa skim-skim yang ada ya. Dan uh, pembelajaran kami interaktif, so jadi dia bolehlah masukkan soalan dia dan ahli kami akan menjawab juga ya. Okay. Dan satu lagi modul yang uh, unik dekat sana ialah apa pembelajaran sebagai ibu bapa yang boleh kita turunkan kepada anak kita. Sebab, sebab ada kajian menunjukkan tabiat kewangan seseorang tu 70% sebenarnya daripada ibu bapa mereka. Hmm. Apa yang dia lihat, bagaimana dia lihat ibu bapa dia berbelanja, itulah cara dia anak tu berbelanja. So okay. I think macam Puan cakap cik cakap tadi kan, satu poin yang bagus ialah kita sendiri tak boleh buat tapi nak ajar, tapi kita kalau sebagai ibu bapa kita kena fikirkan ada seseorang tu tengah melihat kita. Ya, yeah, betul. Ah hmm. uh, so there is somebody yang tengah melihat kita. Hmm. So what apa yang kita nak tunjukkan pada dia? Ya. Adakah kita nak tunjukkan tabiat yang ni setiap kali keluar kenduri kahwin kena beli baju baru <laughs> ataupun adakah kita nak tunjukkan kepada dia ha. so dia melihat kita Ha, so Baik. jadi untuk itu at least kita tunjukkanlah satu tabiat yang bagus. Ya. Ah, Baik. Bukan betul. sahaja pengurusan keuangan tetapi elemen pendidikan keuangan ya. itu juga penting terutamanya pendidikan anak-anak ha. kepada uh, ibu bapa kepada anak-anaknya. anak-anak ha. kita anak -anak. kan beri dan tunjuk saya ni kan? <laughs> ha. kita ni sebenarnya cerminan. Ha. Ha. jadi sebab itulah kita kena berikan contoh yang terbaik sebenarnya untuk anak-anak ni. Okey terima kasih Puan Mala. Adik kasih daripada Uh, AKPK sebentar saja lagi okay. kita berehat seketika kita kembali